بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد Wa ala alihi wa ashabihi wa, wa man tabi'ahum bi asanin ila yaumiddin A'uzu billahi rajim Ya ayuhal ladhina amanu attaqullaha Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Amma ba'd Ya mursal Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf Selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran Dan seterusnya sedang pendengar yang dirahmati Allah SWT Bersama saya Profesor Dr Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah, Fakulti Pengajian Islam, Universiti Kebangsaan Malaysia. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan, pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan Tafsir Al-Quran bagi siri ke-31. Insya-Allah, pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-37 Surah Yunus. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان هذا القران وان يفترى من دون الله ولكن ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين dan bukanlah al-Quran ini sesuatu yang boleh diada-adakan yang lain dari Allah tetapi al-Quran itu diturunkan oleh Allah untuk membenarkan kitab yang diturunkan sebelumnya dan untuk menjelaskan satu persatu hukum-hukum syarak yang diwajibkan atas kamu tidak ada sebarang syak dan ragu-ragu pada al-Quran itu tentang datangnya dari Allah Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan sekalian alam. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Qura melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah. Menyatakan bahawa ayat ke-37 surah Yunus ini membicarakan mengenai kebenaran Al-Quran. Yang merupakan salah satu daripada tujuan utama turunnya surah ini. Dalam ayat sebelum ini telah dibuktikan bahawa Allah SWT adalah pemberi hidayah dan dalam ayat ini dijelaskan lagi akan salah satu daripada banyak bentuk hidayahnya. Iaitu kitab suci Al-Quran. Al-Quran telah membenarkan kitab terdahulu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Taala kepada para utusannya. Sekaligus, sekaligus juga membuktikan Allah Subhanahu Taala sebagai pemberi hidayah kepada sesiapa yang dikendakinya. Selain itu ayat ke-37 surah Yunus ini juga boleh diklasifikasikan sebagai lanjutan kepada perintah sebelum ini di dalam ayat ke-15 surah Yunus. Ayat ini menjelaskan bahawa mustahil Al-Quran itu merupakan suatu pembohongan dan rekaan makhluk seperti manusia maupun jin yang menjadi wakil Allah Subhanahu Ta'ala. Perkara ini terbukti kerana intipati Al-Quran yang mengandungi pelbagai maklumat dan petunjuk yang sangat agung. Selain turut didatangkan dengan ayat yang mengagung yang mengkagumkan para sastrawan terdahulu dan juga pada zaman ini. Di samping itu Al-Quran juga menentang golongan yang meragukannya. Membenarkan kitab terdahulu seperti Taurah, Injil dan Zabur yang pernah diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada para nabi dan utusannya. Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab menjelaskan, untuk lebih memahami kalimah makana pada ayat ke-37 surah Yunus, maka boleh dirujuk pada ayat ke-17 surah At-Tawbah yang secara harfiahnya membawa makna tidak pernah ada atau tidak mungkin akan ada. Seterusnya kalimah raiba yang bererti ragu dan disebutkan dalam ayat ini bukan sahaja memberikan gambaran syak semata-mata bahkan ditambah pula dengan sangka buruk. Jika ada rasa syak atau keraguan yang mendorong seseorang untuk berfikiran positif, maka Al-Quran tidak akan melarangnya. Kerana keraguan seperti ini dapat memberikan kebaikan dan kebenaran kepada individu tersebut. Hal ini kerana Al-Quran itu tidak mempunyai sebarang keraguan terhadapnya. Bahkan mengandungi, bahkan mengandungi pelbagai bukti yang rasional jelas dan jitu. Profesor Dr. Muhammad Rusyaab menyimpulkan ayat ke-37 surah Yunus ini adalah untuk menggambarkan bahawa agama daripada Allah Subhanahu taala adalah satu. Semua ajaran yang dibawa oleh rasul-rasulnya bermula daripada Nabi Adam alaihissalam sehingga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah membawa kepada akidah, syariat dan akhlak yang sama sahaja. Kesemua agama ini mengesahkan Allah Subhanahu Taala, namun dibezakan pada cara mengaplikasikan ajaran tersebut bersesuaian dengan perkembangan masyarakat dan kemaslahatannya. Sidang pendengar yang dikasihi kasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Profesor Dr. Tunku Muhammad Asbi As siddiqi melalui kitab Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-37 surah ini dengan tafsiran bahawa amat mustahil untuk menyatakan Al-Quran yang mempunyai nilai bahasa yang tinggi, cantik susunan katanya, mengandungi pelbagai hukum hakam dan ilmu serta dilengkapi dengan perbahasan mengenai aspek akhlak, politik, sosial, ketuhanan, kemasyarakatan, kemakmuran dan penceritaan mengenai hal-hal ghaibiyat. Ini sebagai sebuah kitab yang dibuat dan direka-reka oleh manusia semata-mata tanpa menyandarkan langsung kepada kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya Al-Quran adalah kalam Allah Subhanahu Wa Taala dan bukannya tutur kata Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam serta tidak ada yang mampu untuk menciptakan sesuatu seperti Al-Quran melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kitab suci Al-Quran telah membenarkan ajaran daripada kitab sebelumnya. Sekaligus menjadi pelengkap kepada wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu SWT kepada semua Rasulnya. Seperti wahyu yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim AS, Nabi Musa AS dan Nabi Isa AS. Al-Quran juga ada menjelaskan mengenai pelbagai hukum. Halal dan haram serta menjelaskan dasar-dasar pembentukan masyarakat dan perundangan yang baik. Setelah mengetahui akan pelbagai kehebatan dan kemukjizatan al-Quran, maka sebagai seorang manusia yang dikurniakan akal fikiran yang sihat, perlulah meyakini serta meninggalkan segala keraguan terhadap al-Quran. Sesungguhnya al-Quran adalah kalam Allah dan bukannya tutur kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi manusia yang lain. Allah memberikan gambaran sifat Al-Quran yang mulia ini. Dengan beberapa sifat antaranya adalah pertama, Al-Quran bukanlah suatu kitab yang direka-reka oleh manusia. Kedua, Al-Quran membenarkan kitab-kitab yang terdahulu dan mengubah sebahagian isi kandungannya. Ketiga, Al-Quran menjelaskan segala hukum dan undang-undangnya. Keempat, Al-Quran adalah sebuah kitab yang perlu diyakini dan dijauhkan sebarang keraguan ke atas isi kandungannya kelima al-Quran itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala menurut doktor haji Zainal Arifin Zakaria melalui kitabnya Tafsir Inspirasi ketika mentafsirkan ayat ke-37 surah Yunus menyatakan bahawa ayat ini merupakan antara ayat yang menggambarkan jaminan Allah Subhanahu wa taala Terhadap kemurniaan Al-Quran dan tiada keraguan terhadapnya. Wahyu yang diturunkan Allah SWT kepada makhluknya pada sepanjang zaman adalah untuk bertauhid kepadanya. Penurunan Al-Quran sebagai wahyu pelengkap pula adalah untuk memperkuat, menepati, melengkapi dan memberikan keterangan yang lebih terperinci. Tentang wahyu daripada Allah SWT yang sangat murni. Manakala Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat ke-37 surah Yunus menyatakan bahawa ayat ini diturunkan secara umum untuk dijadikan sebagai pengajaran kepada semua manusia sepanjang zaman. Walaupun asbabun nuzul tertumpu kepada kaum musyrikin Quraisy al-Quran yang sangat bernilai dan bermutu tinggi ini adalah sangat mustahil diciptakan oleh manusia. Jika dilihat kepada sirah sejarah kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dituduh sebagai pencipta al-Quran itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berumur 40 tahun dalam keadaan tidak pandai menulis dan membaca. Bahkan baginda bukanlah seorang ahli sastra, bukan juga seorang penyair dan pidato. Perkara ini merupakan bukti bahawa Al-Quran bukanlah ciptaan dan karangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Demikianlah tafsir bagi ayat ke-37 surah Yunus. Menurut pentafsiran oleh para ulama, ayat ke-37 surah Yunus ini menjelaskan bahawa Al-Quran merupakan sebuah kitab yang sangat agung kerana Al-Quran merupakan kalam Allah yang mengandungi pelbagai pengajaran dan aturan kehidupan dan dipersembahkan dalam bentuk dan rupa yang sangat menarik dan indah. Antara keindahan yang terdapat pada ayat suci Al-Quran adalah isi kandungan yang bermutu dan susun kata yang menarik, gaya bahasa dan penggunaan kalimah yang tepat, hikmahnya yang luas dan kebijaksanaannya yang memikat hati, terdapat syariat dan peraturan yang dinyatakan sebagai panduan kehidupan, penggunaan gaya bahasa yang baik dan menepati tahap keindahan bahasa sastra peringatan untuk menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan sesama masyarakat. Penceritaan kisah umat terdahulu dan peringatan untuk umat akan datang. Serta dinyatakan juga mengenai cara mentadbir dan memerintah politik dalam peperangan dan pengurusan rumah tangga. Jika dilihat dan difikirkan dengan akal yang sihat, sudah pasti akan meninggalkan kesan yang mendalam di jiwa manusia terhadap kekuasaan dan kehebatan Al-Quran. Sekaligus meyakini bahawa al-Quran bukanlah ciptaan manusia. Kitab suci al-Quran bukanlah ciptaan manusia, bahkan bukan juga ciptaan manusia yang sangat mulia iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti yang dikatakan oleh golongan musyrikin Quraisy. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Isra ayat ke-88 كل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا Katakanlah wahai Muhammad sesungguhnya jika sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak membuat dan mendatangkan sebanding dengan Al-Quran ini, mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang setanding dengannya. Walaupun mereka bantu membantu sesama sendiri. Selaku manusia yang diberikan akal dan fikiran yang sihat. Percaya dan yakinlah akan kuasa dan kehebatan Allah Subhanahu SWT. Patuh akan segala suruhannya dan tinggalkanlah segala larangannya. Sini yang pendengar yang dimuliakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-37 surah Yunus ini ialah pertama kita perlulah mempertingkatkan usaha untuk memahami Al-Quran dan juga menggalakkan masyarakat untuk mendalami isi kandungan Al-Quran agar terbinanya satu masyarakat yang hidup berlandaskan syariat Islam. Kedua, kita juga mesti memupuk rasa cinta akan Al-Quran yang merupakan kalam Allah SWT kerana Al-Quran merupakan panduan untuk menjalani kehidupan di dunia dan juga akhirat. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Sekian saja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini Semoga kita semua mendapat manfaat Daripada perbincangan ilmu ini Insya Allah Mudah-mudahan kita akan bertemu lagi Pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh